Assalamualaikum. Hai guys. Signal bang, bagilah jalan jam ni. Jangan main tukar lorong macam tu je. Sabar. Persona ni nak gimana ni masuk jalan orang ni. Alah. Banyak pula jengkaut ni hari ni. Sini ada, belakang ada. Ingatkan hari Jumaat balik awal jalan tak jam. Rupanya jam juga hari Jumaat ni awal pun. Aduh lah. Hari-hari lain tak nak pula jam. Motor bunyi tak sedap ni, rantai longgar ni. Aduh. Sabar. Lajunya. Sebenarnya nak pergi takung sekejap ni. Nak tukar minyak enjin dengan nak ketat rantai sekejap. Tahu ramai ke tidak takung weh. Harap tak ramai le. Malas nak tunggu lama. Ramai ke tak ramai? Ramai ke tak ramai ni? Nampak macam tak ramai. Tapi entahlah. Nasib baik tak ramai.
Okay, okay, settle pun. Boleh balik. Deringan. Kau jalan salah jap. Okay, setakat ni je video aku untuk hari ni. Jangan lupa untuk subscribe, like, share, komen dan sebagainya. Bye.